Não. Anyways, welcome back to my new studio. Today we're gonna play Outlast for the part 2 with my friends. Subscribe. Forget follow my IG. Nanti aku ada letak dekat description. IG ada ada yang aku tak. Mama yang aku dah tekan lah. Oh, mana apa sini? Kau tahu? Kenapa aku nak jalan slow? Sini, tak, aku tak tahu. Aku lupa. Oh, start sini. So, aku lari sini lah. Mangkau, mangkau, pantat. Babi betul lah ni. Kau dah buka belum? Kau dah main? Aku dengar. Wey. Slow sikit ni. What secret man? How the hell you? Betul nak pergi mana? Kau cari bateri. Bateri banyak lah, 5. Wah, seram babi je. Kes luar. Lek. Ijan. Sorry Ijan. Aku peng. Aku tak tahu. Aku lupa. Game ni kan dia tak bagi macam dia tak beritahu, haa, hints. I want to help you. Mesti kena tarik lah. Ya, dia jalan lah. Lompat. Wih, dapat lah. Tahu, wih. Apa? File pelajar. Gigi ya. Kunci. Ini kan yang best. Okay lah. Yep. Puan apa? Puan apa? No. Puan lain. Weh, manggau. Wih. Pantek. Wih. Kepala ni. Tak payah jalan. Oh, GG lah benda. Benda tu. Oh ya, betul. Belum je. Gelap. Weh. Ni. Oh, jangan. Gelap sangat tu. Oh, follow the blood. Blood. Tengok blood. Oh, ini. Why? War rider. Malaysia. Oh, gelap tu. Ni dah tandas ke apa ni? Oh, ni.
tak ada apa lah. Sini sah. Sekarang boleh cukup. Kau ni kau biarkan dulu. Lama. Bateri. Makan nasi sama macam. Dah rilut tak nak biar tu? Rilut ialah baru bayi. Mengejar lagi mampu. Kau rilut jadi macam satu sial. Tak apa ke Allah. Eh betul lho. Ni kat lantai ke apa ni? Tak ada. Jurang. Ada baju kan? Finally. Dia betul lho. Saya dah lari. Kau jaga dia. Puji ha? Weh ni seram sial. Puji. Puji gemuk kan? Kau boleh pandang gigi kan? Hello? Bisa batu. Boleh lari tak? Ni lah ni, siwa ni. Aku nak cari satu pump. Ciao weh. Ni hantu tu kan? Jangan lari situ. Ah, ya, belah. Oh, ada kerja. Ha. Makan nasi sama macam makan nasi. Eh, bukan tadi aku turun kat sini, bukan eh? Ke mana tu? Jalala. Jalala. Main serius Sam tadi, aduh. Oh ni. Jangan ada orang tarik. Seram ni. Kalau ada poji ke jangka kau masak ni? Shaving ni mesti ada poji. Ada, ni ada. Slash the water by turning. Ui, dalam tu aku patut. Biar tu. Tengok dulu. Ui, siapa? Terkejut pun tu. Terkejut pun tak? Who's there? Yes. Ni. Bukan. Apa kau buat? Mana ni? Sorry. Dari. Tak boleh masuk. Ke mana? Tolong. No. Masuk. Asap masuk bilik. Masuk bilik tu. Jap. Ui, tai siapa ni? Bapak besar tai ni. Masuk. Drain valve. Tutup pintu. Wi, aku lupa. Alah. Apa pun dia tutup pintu. Kan. Masih ada bateri. Apa tu kau masuk tu? Biar cepat. Oh, satu jalan je. Di mana tu? Seram. Tadi dia kejar sekali je, bai. Benda je. Wey, jangan. Damn, mana? Lari. Masuk. Cepat. Lari, bapak selok kena masuk. Jom. Bodoh tak nampak. Lari terus. Jangan pandang belakang ni. Cepat. Nak jalan ni? Weh, kotak. Shit lah, game ni. Oh, masuk ke bawah tu lah. Tadi ada air. Ada air ke? Macam mana tu? Lagi mana ni? Tak ada hit lah. Terkejut lah. Ni tak terkejut, Sian.
tadi puji lalu sini lah, macam mana nak keluar jalan lain? Ini apa tak balik ni? Di mana? Ni puji memang tak ada lagi. Di mana-mana dia pula? Pak kejut. Where's... tak turun lagi ni, macam mana kena turun? Dia kena turun ke air ni. Ada sas lain ke? Turun. Lama hilut lu. Yeay. Oh ni, ni tak nak masuk ni. Nice. Ni tadi. Oh, Allah. Oh, tu ada jalan. Oh, nice. Kami encik pasal kuih segam. Wah, ini tadi. Great. Lain eh? Oh, lain ni. Oh, nice awet. Oh, thank God. Okay, dia dikocot. Alamak. Haa, use ladder. Oh, use ladder tadi. Kan? Haa. Run. Tadi tak ada. Kan dia dah gila. Tutup air. Asal aku nak turun tangga ni depan atas? Tak sedih lah, Mak. Sekarang aku kau bawah. Haa, tak ada. Menakutkan ni. Weh, tak habis lagi. Sini. Hidup lagi ke? Apa benda bawa tu siap? Dia nak menyelam sebenarnya. Salah kan? Salah seminggu. Jangan nak puji adik ni. Tak ada kan? Aku rasa tak ada. Jangan bergelabah. Memang tak gelabah pun tak? Benda seram. Wih, lep, Mat. Mana, Mat? Swimming lah. Wih, enggak. Sakit. Sakit ni. Hot steam. Hot lah. Eh? Ui, dah merah ke apa ni? Baik lah. Ui. Tak, ada orang tengok ke? Jangan deterjen sudah. Mampus. Wadah kada bro. Jauh saya tadi. Apa laju saya tadi? Tok di bawah ni bro. Wih. Siapa tu? Masa dah ni. Cepat. Wih, siapa ni? Please. Tadi tu orang dia. Okay, sini. Bye. Ijap, kau tengok. Apa dia tengok? Simen gua, main gua. Simen. Babi simen semua period, saya api air. Babi air apa? Gmail lah. Kau main sikit game. Ui, babi betul. Serius. Serius. Seram kau tak? Ni, isi tak? Kali ya. Kali ya. Aduh, token. Usus. Hah? Usus. Sekejap, bacon kau buka. Sayang. Kalau lupa di kerja, kena tidur. Wih. Allah. Saya buka. Dengar bunyi macam ada benda tu kan? Dapatkan saya.
apa, tak nampak apa. Kalau pernah masuk dalam bawah. Mana? Eh, tak berani tu kalau kita live, aku tak berani. Kalau aku berani, tak masalahnya aku. Kan dia ada keluar dekat, dia ada kena. Oi. Ingat apa? Dia cuma mau ada elevator. Dia cuma buka ni. Sabar lah, kesurah ni. Dia tenang lah. Ingat tuan. Nak buka ni dulu ke tu? Tak lah, elevator buka belakang ni. Ni? Buka lah. Ni ya? Terjun dulu ikut tingkap masa awal-awal. Ui, mangkau, pantat. Lama. Lampu. Weh, ada dua. Ini saluran. Aku dengar chain. Aku dengar chain. Dia boleh berenang kan? Boleh. Situ ke kita tadi? Mana nak pergi ni? Tolong lah. Janganlah berenang tu. Janganlah berenang. Ni dah dekat ni dia ni. Aku tak tahu dekat mana. Pandang belakang puak. Dia belakang kau, dia belakang kau. Bukan dia belakang kau. Tadi aku nampak. Badan tak tahu. Aku nak pastikan. Sesat mana? Kalau tak berani saya nanti nak menyelam-nyelam ni. Silap lah. Serius lah? Tak ada bateri terapur. Bateri boleh terapur lah? Hancur pun tu. Tak ada masa. Tak ada blood tu. Cepat ni tu.
bateri yang tepi bateri. Drive, kita nak. Kenapa sih ya? Buruh. Kita dah sampai. Aku nak jadi cepat cik kau. Rata je. Tadi guna apa? Tadi dekat sini. Dekat sini, okey. Tapi macam sama. Reach the ground floor. Weh, ni sakit tu. Nak kena tolak benda ni. Aduh. Dah lembab benda ni. Alamak. Tak suka dengan tak orang ni. Jagi dia kej, dia lompat tau. Aku pening seram tu. Maybe ada bateri. Tutup pintu ni. Kalau ada benda dalam ni, dah terkejut ni. Figure first. Tain. Then balls. Then tongue. Balls. Oh, balls. Finger first. Then balls. Menjari tu. Menjari dulu eh. Macam dia maksud dia. Double meaning eh. Relak. Minum air tu. Ini minyak aku rasa ni. Ini yang member aku cakap kena potong tangan. Ini ni atas tak nak. Potong tangan. Dia potong jari. Tak boleh. Dia suruh ground floor kan. Kau pergi apa? Bateri tak ada ni. Nak survive memang tak dapat lah juga. Dengar lagu tak betul ni. Lagu. Please. Tolak lagi. Tak payah. Dia tak gegar gitu. Bateri! Kamera baru. Nak ambil? Apa je nama? Nikon. Tak payah lah. Tikus botol lah. Weh, ini memang betul buat tu. Aku betul lah tak suka. Bismillahirrahmanirrahim. Takkan lelaki ada wap salin? Ada belajar. Weng, kau paku apa? Opsi dipaku tu. Jangan lah. Sekejap jantung dulu main. Ah!
pusing kan dia. Nak tolak ni kau sakit. Jom kudu. Wih, kenapa? Budi, apa kan? Ke mana nak pergi makcik? Tumbuk ke siah? Tali tu. Tali naik. Bapak ramai siah. Kampung tu. Bapak ramai siah. Tidak tidur dulu. Tak tengok mana. Tutup. Tak boleh. Tak boleh tutup. Kepala banan. Kemana nak lari? Weh, tak ada tutup. Allah, lari. Ini tempat tadi, Allah. Tepi dah sikit. Lagi babi dia kejar. Ini tempat tadi. Dia ada shortcut je kan. Jangan. Lepak tadi dulu, lepak tadi dulu. Jangan dia reload. Seram baik. Tak ada tendang. Tidak, tidak.
Dia ingat aku orang dia. Aku tak habis ke apa lah. Aku nak lewat dengan lainnya tadi. Lagu ni suka sudah. Kena tak kini. Kiri ya. Tak perasan. Dari ya deh. Wih, aku takut eh. Wih, kemana? Lepas. Tak tahu nak cakap apa. Lari lu. Let's take a break, huh? Buddy, you'll do more than you want. Failure than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Doctor, don't mind me. Tak kena hafal jalan ni. Tak buka kamera. Tangan kena gari. Tak tahu. Ini kan dah lasak ni. Okay. Ni nanti. You know, I love the mountain air here at night. You want to head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. I'm in no hurry. No? All right. Those are the grindstone, I like that. Okay, right this way. Ada lift ni. Ingat bodoh-bodoh ni tak lift. We're putting that tongue to any use anyway. You put that on. Truth be told, I was just trying to live in my own stance. Ini dah berapa ramai ni, darah-darah kincit lagi. Here we are then. Yeah, turn to please. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just wash up and... Tak ada bateri. Bagi bateri tu. Oh, no. Kamera aku. And it'll give us a chance to talk. Quality ke record? Payung ni. Abang payung. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry. Wait, jangan acu-acu eh. It's understandable. There's like the 20 guys or something else. God died with the gold star. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way.
Murder in it is the simplest form, but what happens when all money is gone? All money becomes a liability. And that's what I'm here for. Somebody make you believe. You paying attention? Don't pass that on me. Here's how we cheat. We run the consumer into the means of production. Yeah, this thing is gonna sell itself. Yeah. Get in here. Tadi aku tak nak buat. Tak macam ni pun nak buat. Kalau aku tak dipegang dah tu. Tak dipegang apa lah. Kenapa lelaki dah mati ke? Mati. Let me check the Jesus. He's still alive. Should have destroyed a case like that. Ain't worth. Oh well. They can control it. And if they can control it, nobody's. Nobody. Nobody! If I do, he'll kill you. He's coming now. Dragon! I see what's happening. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention. Let me teach you the seven habits. Dia dapat laju seorang diri. Alamak, silap jalan. Mata, mata, mata. Mata, belala. Kan kita tengok. Misis, apa misis? Oi, so suruh kat katil pertama tadi tu. Apa tu? Ha, hari. Okey, okey, aku dah bangun. Bangun. Buat lagi. Buat lagi. Buat lagi. Ya, dulu tak gitu. Lepas dia keluar, dia masuk terus kembali. And if you can't control it, nobody, nobody, nobody! If I do, he'll kill you. He's coming now. Dragon! Dragon! I see what's happening. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special Okay.
Oh god. Okay. Kat mana nak cari kunci? Mesti cari kunci. Kunci. Eh. Benda ni tempat ni. Shower tu pun tak ada. Are you ready guys? Let's find out. Itu kecil aku tengok kau. Siapa? Ooh, damn. Damn, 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 you love you, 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 damn, you love you. I'm a fool. That's who I am. Pincing, eh? Flash, yeah. Deny the house. Rasa dia dah belah belum? Ke mana nak lari tu? Wei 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 wei. Mak je. Oh. Oi. Nak end sini. Nak end sini. Kita semua ni. Ha? Dah lagi. Kalau buka mampus tu. Nobody likes a quitter. Aku tak tengok pun kencing lah. Kalau aku duduk dalam ni. Sampai bila dulu? Mati dulu. AC dah beli belum? Hari ni lah. Jalan tadi. Tu. Lepas tu. Nak tolak tadi yang tu lah. Aku nak tolak tadi tak lepas. Kan? Ya ke? Sorry. Bateri tinggal 2. Bateri panjang umur. Bateri makan nasi. Makan nasi. Bateri ada lagi. Ya tu. Itu kau cek sekarang.
dah gelap. Dekat-dekat kau nampak. Weh, kat mana? Macam dia. Tak ada. Rasa dah boleh ke? Bagaimana sih bicara roti? Cari key. Kita patut balik tadi. Kat mana nak cari key? Dia bunuh eh. Tuan kau bising lagi pada muka. Kenapa dia datang sini? Kenapa Tantan ni pun dia nak ni? Sekejap tak nampak kan? Ui, bapak cepat. Eh, aku tak reload tadi. Haa, reload ke tak aku? Kenapa kau turun awal-awal? Kenapa? Kenapa kau turun awal-awal? Pak datang ke belakang bapak. Maybe ni? Ini mesti nak ada kunci. Tak mana weh, just weh nak cari kunci. Lagi aku nak lari susah ke tak? Kunci mesti kat orang ni. Jangan nangis. Aku teman kau. Ui. Sial tak sedar. Dia dah kill itu lah. Wee, asal aku lari. Yuruk lah. Dia tak nampak aku. Yuruk, tunduk. Bodoh, buta. Sampat dia. Tu, pintu. Rasa dia dah belah belum? Belum. Apa dengan bunyi dia? Weh, please lah caw. Rasa ni besi dia ni lah. Gagak dah. Lama ni tandas tadi.
Mana pula jari ni? Di sana. Udah belum? Masak lemak ke makcik? Makcik lemak, makcik lemak. Macam mana pula lari ni? Redah lah kan? Kita buat redah lah. Lari. Masih masuk lagi ni. Tak ada kan? Baterai nak habis. Rasa boleh ke ni? Boleh guna lagi kan? Boleh. Kena reload. Kena asyik usah mata, Rik. Hold up there, buddy. Oh, ni. Yes. Come on, buddy. We're not done yet. Buddy. Come on, buddy. Oh, nice butt. Have a nice day, Doctor. Ini satu bateri. Macam nak survive? Macam mana survive with satu bateri? Mana kunci? Oh! Dah ingat kunci. Betul kunci apa? Kadang-kadang kan keycard kan petak kan, mana tu duduk dia dekat situ. Aduh, ada belajar bateri tadi. Tak minta doktor dah takde. Minta-minta lah. Kat mana nak cari kunci? Aku tak, sekejap lagi salik tu balik. Lagi lah balik. Tak boleh ni. Ni memang tak boleh. Ni jelas satu jalan. Oh ni, mesti sini. Tu atas bawah. Oh. Balik balik. Wey, kat belakang aku berada. Kat belakang aku lah berada. Doktor gila. Macam mana nak panjat balik? Tak boleh panjat balik. Sampai ni doktor. Buat dia ni. Aku ada invisible lah. Aku like Ricky lah weh. Pergi ke sana. Mesti dia nak check sini. Gerak-gerak lah. Lagi dia keluar. Janggut tu nak mampu dia. Allah. Mana aku nak panjat? Kat sini je nak aku ngoruk je. Kampang. Kampang. Kenapa aku tutup tadi? Buka aje. Jadi terus. Dekat mana? Kanan. Dekat kanan. Yeah, finally. Oh,
nak end semua. Bye-bye. Takut dia tak mati je. Dia bangun dekat. Pulau. Siapa nak buka? Tekan macam tu. Tak. Nanti. Saya nak keluar. Ya, aku tahu macam mana nak keluarnya. Lompat. Itu dia. Jangan balik bodoh. Okay, apa dah? Ya, lepas tu. Jalan lah. Tangan belakang kan? Betul. Belakang, belakang kereta tangga. Aduh, nak kena survive lagi. Doktor je kan kat sini kan, tak ada orang lain dah kan. Doktor dah mampus. Dia bukan kat sini. Doktor. Biar aku nak bateri ni. So, no. Nak bateri je. Aku nak cari bateri. Apa-apa keluar ni. Nak kena reload. Dah tak ada bateri eh. Ada lagi satu. Mesti ada bateri. Mesti lah, jangan cakap tak ada. Wah, cuba lagi. Kita nak air, nak cari bateri dulu. Teamwork. Team player award. Macam-macam. Reload je lah. Tak boleh buat apa ni. Terang pun tu. PS4. Ya? Tak tahu. Tu slow-slow lah, kan ada apa kan. Oh ni mati. Meet me outside. We're close now. Itu baik eh. Bateri je lah. Tak belajar. Makan nasi, makan nasi. Ini benda pun. Loh. Tak apa lagi. Tak ada sah. Tak ada bateri je. Ni ada. No bateri. Bateri. Yeay, makanan nasi. Makanan nasi. Sekarang target aku nak cari bateri. Sini dah lalu. Kan tadi lalu sana. Sana? Betul. Belakang ni. Ni. And then? Kan? Pintu kunci. Aku tak sedar pula benda ni. Mati. Where are you? Where are you?
Tak. Ni kat luar. Jari tak ada dia relax eh. Bateri makan nanti, makan nanti. Lagi Reza marah-marah. Tidur dia. So nak pergi mana? Dia terang je. Kiri tempat tadi. Yap. Pasal macam ni. Ish, kalau real life dia lari ke tu. Masuk tu senang tu. Lompat je. Tepat kau. Oh. No. Siapa Braden tu? Braden. Yeah, betul. Apa ni lucu ni? Entah lah, Poji tu. Ui, dari mana? I had to burn it. All of it. No, wait, look. Murka took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten little things. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Terbakar. Rambut sebelah. If you want to live, you can get out of the kitchen. Okay. Come on. Kuntai, macam ni. Botak tadi. Fire and extinguisher. Dah rasa relax lah eh. Mana bateri? Oh tu. System. Turn on. Sampai sini je episod kita orang. Hope korang enjoy. Hit like and subscribe button and comment down below. See ya in the next video. Selamat. Ciao.